kenapa marah-marah ni, Fia? Tak salah kan Wildan tolong kesatkan? Kalau Huzi nampak pun dia buat benda yang sama juga. Apa maksud Mami? Mami tak maksudkan apa-apa. Fia kan jaga penampilan Fia. Comok sikit Fia dah penting. Tak salah kan Wildan tolong? This is too much. Hey, awak tahu kan saya dengan Huzi? Awak nak apa? Fia, behave please. Mami jumpa Wildan atas urusan kerja. Fia tolong jaga muka Mami, boleh?